Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sahabat-sahabat, kawan-kawan sekalian Ikhwati wa akhawati Di Putrajaya dan juga di tempat-tempat lain Di mana-mana saja Alhamdulillah kali ini dapat kita berjumpa lagi dengan bulan Ramadan Al-Karim yang penuh dengan keberkatan dan uh, kita manfaatkanlah kelebihan yang ada pada bulan ini selama uh, sebulan ini ya Allah bagi kita kesempatan untuk bersama-sama bulan Ramadan lagi kali ini. Jadi pada hari ini saya ingin membincangkan pasal bulan Ramadan ini. Bulan Ramadan ini adalah bulan perjuangan dan juga bulan keberkatan ya. Sebabnya saya katakan dia bulan perjuangan banyak peperangan-peperangan besar yang berlaku pada waktu ini ya. Dika dia peperangan yang melibatkan Rasulullah, sahabat-sahabat juga -sahabat, para ulama ya. Seperti yang saya senaraikan di sebelah ni ya. Jadi aa, aa, peperangan ini luar biasa, dia punya kesan dia dan memang impak dia sangat besar sehingga ke hari inilah ya. Pertama perang Badar berlaku pada tuan, tahun 2 Hijrah ya. Peperangan ini tidak dirancang asalnya sebab Rasulullah dan sahabat-sahabat keluar nak merampas balik harta yang mereka tinggalkan. Eh. Tapi apa yang terjadi akhirnya berlakulah peperangan eh, apa nama 313 lawan 1000 ya eh. dan akhirnya menang. Kan? Begitu juga selepas tu berlaku perang Khandak pada 5 Hijrah ya. Eh. Sebelum tu perang Uhud tapi itu bukan Ramadan. Perang Uhud ni berlaku apa perang, perang Khandak ni berlaku pada tahun 5 Hijrah Tiba-tiba eh. Rasulullah mendapat berita Uh, tentera bersekutu ya maknanya orang Arab semua bersekutu uh, 10000 lebih 10 kurang agaknya jumlah dia datang nak menyerang Madinah ya jadi dalam tempoh yang pendek mereka terpaksa bersiap bersedia lah kan dan masa itu Salman Al Farisi mencadangkan kita gali paritlah dan semua setuju dan mereka menggali parit itu dalam tempoh uh, 6 hari saja panjangnya lebih kurang 5.5 km, lebar 20 meter dan dalamnya lebih daripada 3 meter ya, dalam tempoh 6 hari saja. Dan apabila tentera bersekutu sampai, mereka tak bersedia uh, untuk berang macam tu sebab orang Arab tak pernah berhadapan macam tu, kan? Jadi mereka tak bersedia dan mereka kepung tapi mereka tak cukup bekalan ya. Dan kita tahu akhirnya uh, mereka uh, di, di, di apa ni ditimpa angin-angin yang kuat dengan sejuk mereka berundur lah, berundur ya. Berlaku pada bulan Ramadan juga ya. Dan pada waktu itulah Rasulullah uh, ikut menggali bersama-sama dan apabila uh, apa terpercik api daripada batu itu dia katakan uh, apa namanya ni uh, Rom akan jatuh kepada kita terpercik sekali lagi uh, apa namanya ni Parsi akan jatuh pada kita lah dua orang macam tu Rasulullah sebutkan ya. Kemudian Fathul Makkah pembukaan Makkah ya ini pun juga berlaku pada bulan Ramadan pada tahun 8 Hijrah apabila orang-orang Mekah sendiri melanggar perjanjian Hudaibiyah ya. Jadi bayangkan ini masa bulan Ramadan kan terpaksa mereka berjalan ke Mekah dalam jalan yang tak biasa dilalui supaya orang Mekah tak tahu kan. Dan tiba-tiba mereka dah berada di keliling bandar Mekah ya. Dan akhirnya tak, tak terjadi peperangan lah cuma ada sikit dan orang Mekah menyerah dan kembali kepada Uh, apa ni uh, jatuhlah kepada Islam uh, apa bandar Mekah ya. Jadi itulah ya masa bulan puasa ni berlaku semua ni. Uh, bukan bukannya main-main ya. Lepas tu perang Tabuk ya. Uh, perang Tabuk berlaku pada tahun 9 Hijrah. Maknanya Rasulullah tak rehat ni. Uh, baru je pembukaan Mekah sebelum sebelum berlaku perang Tabuk ada lagi berlaku perang lain kan perang apa ni, hunain kan apabila orang-orang Hawazin eh, nak menyerang Madinah dengan pasukan pemanah yang handal-handal sebab so, nak, -nak bela kekalahan orang Arab uh, di Mekah kan bila Rasulullah pergi uh, serang lebih awal lah mereka kan jadi jadi baru je pembukaan Mekah perang Hunain kemudian perang Tabuk pula ini lawannya bukan calang-calang ya tak pernah lagi Rasulullah berhadapan dengan sebuah kerajaan yang besar ya itu Konstantin apa nama kerajaan uh, Rom Byzantium ya jadi uh, dengar dengan cerita bahawa uh, Byzantium ni nak nak menyerang lah, kan, nak menyerang. Bahkan mereka dah mula mengganggu orang-orang Arab yang telah berpihak kepada Rasulullah. Kan. Jadi Rasulullah pun uh, pergilah dengan orang Islam. Jarak jauh tau jalan tu daripada Madinah sampai ke sempadan dengan Rom tu jauh kan. Masa tu Palestin masih di bawah Rom lagi lah, lebih kurang 700 km. Bulan panas, musim panas, bulan puasa. Mereka berjalan kaki ya. Dan akhirnya sampai ke Tabuk, mula-mula uh, tentera Rom di bawah Hercules nak, nak datang juga perang tapi bila dia tahu Rasulullah sendiri yang memimpin Hercules dia tahu yang, yang, Rasulullah tu lah Rasulullah kan jadi dia tak pergi dia tak jadi perang kan dia undur balik lah kan tapi apa yang nak diceritakan cerit berlaku pada bulan Ramadan musim panas pula ya jadi itulah dia Rasulullah ni dia bukannya Ramadan ni tempat tempat apa namanya ni uh, tempat untuk bukannya bulan untuk bersenang-senang Uh, makan makan apa namanya ni bufet Ramadan ke tak tapi adalah bulan-bulan uh, perjuangan ya begitu juga perang Qadisiyah ini berlaku masa zaman Umar bin Khattab ya perang Qadisiyah ini berlaku sebenarnya bukan bulan Ramadan lah bulan Syawal kan bulan Syawal tetapi persiapannya adalah bulan Ramadan kan mereka mula berjalan daripada Madinah tu menuju ke Qadisiyah di Iraq Iraq berlaku pada bulan Ramadan ya jadi masa itu uh, para Sa'ad bin Abi Waqas manakala di sebelah sana tu ada Rustam Faruq Zad kan. Jadi berlakulah peperangan sebelum selepas Ramadan tapi berlaku berlaku apa ni persiapan-persiapan tu berlaku masa bulan Ramadan kan. Dalam peperangan ini sebelum peperangan ini ada satu kisah yang yang apalah ya yang yang famous sampai sekarang iaitu apabila uh, apa nama Rustam Uh, cuba nak delaykan peperangan cuba mengelakkan peperangan minta supaya Sa'ad bin Abi Waqas menghantar utusan untuk, untuk negosiat lah uh, jadi dihantarlah mula-mula macam Al-Mughirah kan dan bila ditanya kenapa datang kami untuk membebaskan uh, orang daripada perhambaan sama manusia kepada Allah kemudian gagal negosiat tu kemudian besok dia dia minta lagi di antara pula berapa ni bin Amir kan pun sama juga jawabnya kami tidak membebaskan manusia daripada perhambaan kepada manusia kepada perhambaan kepada Allah semata-mata kan uh, kemudian uh, so apa ni uh, uh, apa namanya ni uh, siapa tersor seorang sahabat yang yang tentu juga kan ada tiga orang sahabat semuanya yang ketiga tu pun macam tu jugalah dan akhirnya memanglah tak ada negosiasi yang berlaku berjaya dan akhirnya perang dan kita tahu uh, Parsi kalah kan sampaikan kerajaan asasannya itu tumbanglah habis sampai sekarang tak ada lagi kan jadi itulah dia berlaku pada bulan Ramadan tahun 15 hijrah uh, perang letus tu selepas Ramadan tapi persiapan negosiasi semua itu berlaku pada bulan Ramadan ya yang jauh daripada rumah mereka di Madinah kan eh uh, kemudian Salahuddin Ayyubi kan Salahuddin Ayyubi ini pun sama juga dia menyerang uh, mendapatkan Palestin semula kan daripada orang-orang apa namanya ni orang-orang Rom ni pada tahun 583 Hijrah ya uh, bulan Ramadan juga kan daripada Mesir uh, dia datang menyerang uh, sehingga dapatlah uh, negeri itu kan dia dapat negeri itu balik kan Palestin Kemudian satu lagi ni, orang Mongol ya, orang Mongol pada tahun 658 Hijrah tu dia dah mereka ni datang masa Genghis Khan lah kan dia punya raja kan. Pergi hancurkan Baghdad, hancurlah binasalah Khalifah Abbasiyah kan. hancurkan Khalifah Abbasiyah, kemudian dia pergi lagi menyerang menyerang habis semua kan dalam perjalanan tu bandar-bandar Islam sampai dia dapat tahun Palestin kan. Bila sampai Palestin, dia pergi kata dua kepada Raja Mesir. Kan, masa itu dah khalifah tak ada, cuma ada raja-raja kecil-kecil lah kan. Jadi di, di Mesir ada seorang raja itu namanya Kutus, dia bagi kata dua, kamu menyerah atau kau kami serang. Tapi Raja Kutus ni dia berani. Masa bulan Ramadan tu, bulan Ramadan ni, dia pergi menyeberang ke, ke Palestin, dia pergi serang orang Mongol dan dia menang. Kalah orang Mongol, larilah. Kan. Berlaku pada bulan Ramadan. Ya. Itu Sultan Kutus yang punya hebat. Ya. Bulan Ramadan dia berlaku kan. Okey, di tempat kita ni ha di tempat kita ni uh, ada satu tempat nama Sunda Kelapa ya Sunda Kelapa ni nama lama Jakarta lah nama lama Jakarta ya jadi Sunda Kelapa pada waktu itu sudah di bawah uh, pengaruh uh, Portugis lah dia ada dia punya pelabuhan dia punya office dia punya macam-macam ada di, di di Sunda Kelapa ni lah jadi uh, Syed Ahmad Fatahillah ni uh, dia ni juga terkenal dengan Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati lah uh, dia terkenal dengan nama-nama ni Uh, apa namanya Sarif uh, Said Ahmad Fatahillah atau Syarif Hidayatullah uh, Sunan Gunung Jati. Dia ni cicit kepada putri Selindung Bulan uh, yang yang kahwin dengan Said Jamaluddin Al-Kubra lah. uh, Selindung Bulan ni orang Kelantan tau, putri Kelantan ya. Jamaluddin Said Jamaluddin ni daripada Timur Tengah lah kan. Cicik uh, uh, cicit kepada dua orang ni. Dan dia ni anak Raja Campa. Anak Raja Campa yang merintah uh, di Kautara di Kautara, di Natrang. Sekarang Natrang lah kan. Syed Abdullah, Syed Abdullah nama bapa dia. Uh, yang terkenal dengan nama Wan, Wan Bo Tri Tri. Eh. Jadi kalau nama orang Wan ni biasanya keturunan Syed Jamaluddin ni lah. Kan. Jadi, jadi, jadi Syed Ahmad, Syed apa namanya ni? Syed, uh, Syed Ahmad Fatahillah ni ataupun Sari Bidatullah ni. Dia pergi serang Portugis di Jakarta. Kan. Dia serang, uh, apa namanya ni, uh, Portugis di Jakarta. Akhirnya Portugis tu kalah dan dia dapat rebut uh, Uh, Sunda Kelapa pada bulan Ramadan kan berlaku perangan bulan Ramadan uh, dan dia dapat tawan uh, pada 22 Jun ya, tahun 1527 Masehi dan dia tukar nama Sunda Kelapa kepada apa nama Jayakarta ya. Jadi sampai sekarang tarikh ini adalah tarikh keramat bagi orang Jakarta dirayakan hari, -hari uh, bandar itu ditubuhkan ya. Kan jadi itu dia perjuangan-perjuangan yang besar yang berlaku pada bulan Ramadan. Ada banyak lagi tapi ini yang saya, saya sempat ceritakan ya. Tapi juga bulan Ramadan ini penuh dengan keberkatan ya. Kita kena ambil ya, keberkatan ini kan. Dalam sebuah hadis apa ni muttafaq alaih, Rasulullah Rasulullah bersabda kan, "Man soma ramadana imanan waqti saban, ghufira lahu ma taqaddami ma taqaddami min zambihi. Kan. <Fitug in everyone else> uh, apa namanya ni? Uh, siapa yang berpuasa kan. Siapa yang berpuasa pada bulan Ramadan dengan penuh keimanan wahtisaban ha kalau dalam terjemahannya adalah dengan mengharapkan uh, pahala kan ta ghufralahu ta, ma taqadima min zambi kan niscaya diampunkan dosa-dosanya yang telah lalu kan tapi perkataan wahtisaban ni berasal daripada hisab ya? hisab hisab Meng, mengira-ngira mengira-ngira kan maknanya bulan puasa ni penuh dengan keberkatan pahalanya berlipat kali ganda hanya kalau kita buat investment, dia punya return tu berlipat-lipat kali ganda berbanding dengan bulan-bulan yang lain. Kalau kita sembahyang, berpahala berlipat-lipat kali ganda. Kalau kita bersedekah, pahala berlipat-lipat kali ganda ya. Jadi itu dia kan. Jadi orang yang yang orang yang berinvest ni buat investment, buat pelaburan ni, dia menggira-ngira tak cukup lagi nak invest lagi, nak invest lagi, nak invest lagi nak dapatkan pulangan yang lagi banyak kan itulah yang berlaku kalau sepatutnya kita dalam Ramadan ni lah kita invest lagi dengan puasa malam, puasa malam, apa puasa malam pula sembahyang malam, kita bersedekah, kita infak kan kita menahan daripada perkuatan dosa inilah investment kita yang yang apa namanya mendapat return apa pulangan yang berlipat kali ganda lah. Jadi kita manfaatkan sepenuhnya bulan Ramadan ini siang dan malam ya, siang dan malam uh, supaya kita membuat investment, buat pelaburan yang banyak. Kan kita mengira ngira tak mengira tak cukup lagi, tambah lagi, tambah lagi kan. Uh, supaya uh, Allah mengampuni dosa-dosa kita dan beri kita pahala yang berlipat kali ganda lah. Jadi kita manfaatkan bulan ini apa namanya ni dengan memperbanyakkan amalan-amalan kita, usaha-usaha dakwah kita dan juga amalan-amalan peribadi kita manfaatkan sepenuhnya kan. Itu je yang saya nak sampaikan yang datang daripada Allah yang benar daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang salah tu datang daripada saya sendiri. Sekian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.